mutakhir ini kita lihat sultan-sultan kita begitu banyak dan agak kerap bertitah menyentuh tentang isu-isu sensitif kita tahu yang sultan selangor telah pun bertitah baru-baru ini menzahirkan perasaan murka baginda berkenaan dengan ladang babi dekat Tanjung Sepat serta baginda pun dah beberapa kali bertitah berkenaan dengan isu Selangor yang mudah banjir, yang ada sampah sarap dengan banyak dan sebagainya. Dan kemudiannya kita pun dapat lihat titah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang dipertuan Agong Sultan Ibrahim ketika pembukaan parlimen baru-baru ini. Yang antara lain telah menyentuh tentang sistem pendidikan negara kita ini mestilah mengutamakan dan juga meletakkan bahasa Melayu selaku bahasa pengantar. Dan sama juga Sultan Ibrahim Syed kata apa tahu? Kalau tak terima bahasa Melayu, kalau tak terima bahasa kita ini kan, jangan duduk dekat Malaysia. Kini, Sultan Pahang, mantan yang tak agung As Sultan Abdullah pula telah bertitah dalam satu majlis baru-baru ini menyentuh tentang isu pemberian PR. Di mana saya cuba cari video titah ucapan bagi dia itu tetapi tidak berjumpa. Jadi saya just ulas berdasarkan kepada laporan media saja, Iaitulah Sultan Abdullah telah bertitah menzahirkan kemimbangan berhubung dengan pemberian PR kepada pihak-pihak tertentu dan sebagainya dalam keadaan ya, tergesa-gesa, tidak melalui yang sepatutnya serta tidak mengambil kira tentang kedaulatan negara kita ini di mana titah Sultan Abdullah, pemberian kewarganegaraan ataupun PR secara terbuka dan juga mudah-mudah seperti itu tidak mencerminkan iltizam kita untuk menjaga kedaulatan negara kita, membuka ruang kepada pengkhianatan dan antara lain merendahkan kedudukan kita nilai mahal kewarganegaraan negara kita ini di mata orang-orang luar. Di mana benda ini, kata Sultan Abdullah, tidak patut dibiarkan dan tidak sepatutnya terjadi. Dan Sultan Abdullah juga menambah bahawa kita jangan mudah-mudah untuk memberikan kewarganegaraan ataupun PR dan sebagainya dek kerana semata-mata tekanan politik untuk keuntungan sementara dan pelbagai perkara lagi. Begitulah titah Sultan Abdullah yang seperti mana dilaporkan oleh media. Saya tertarik tahu bila Sultan Abdullah mula bertitah macam tu sebab kita pun tahu sejak nomenjak ini isu pemberian kewarganegaraan terhadap orang luar untuk keuntungan PR, -PR tertentu memang sangat-sangat orang kata apa begitu berkumandang pada ketika ini. Yang terkini dan terpopular sudah tentulah isu pemberian kewarganegaraan kepada tujuh orang pemain naturalisasi yang dikatakan orang kata pun telah menipu dokumen mereka sehingga menyebabkan bola sepak negara kita, persatuan bola sepak negara kita ini berada dalam keadaan malu yang sangat-sangat besar serta berpotensi untuk berhadapan dengan hukuman-hukuman berat daripada badan-badan bola sepak dunia seperti FIFA dan juga AFC. Oh, okay benda ini memang kontroversi lah, tuan-tuan sekalian. Sehingga FIFA pun siap kata, benda ini isu jenayah, polis kena siasat. Kau bayang, sama FIFA pun dah kata, ok polis kau kena siasat benda ini, tak boleh dibiarkan. Jadi mungkin inilah antara sebab yang telah mendorong Sultan Abdullah untuk bertitah sedemikian. Tetapi selain daripada isu kewarganegaraan pemain-pemain naturalisasi itu, ada lagi benda yang mungkin kita tersentuh dan mungkin kita tak sempat pandang. Iaitu kecenderungan untuk pihak-pihak tertentu memberikan kerakyatan kepada orang luar. Sindiket ke apa-apa ke kan. Semata-mata untuk apa? Mungkin untuk menambahkan populasi. Mungkin untuk tujuan mengundi dan sebagainya. Kita pun tahu tak berapa lama dahulu pun terdapat satu kes di mana pegawai-pegawai Jabatan Pendaftaran Negara Pulau Pinang telah dikenakan hukuman yang berat kerana terlibat dalam sindiket jual IC. Dan itu cerita yang kantoi. Yang tak kantoi banyak lagi ceritanya. Dan kita juga tidak dapat tidak mesti ingat Peristiwa 1.2 juta rakyat Cina yang dilaporkan masuk ke negara kita ini tak keluar-keluar sampai sekarang. Which is benda itu memang kecoh dekat media lah. Walaupun ialah menteri-menteri berkaitan cuma untuk nafikan ke, untuk downplay ke apa-apa ke. Tetapi benda itu still remain something that has been unanswered. Jadi secara asasnya tuan-tuan sekalian, -tuan -tuan -tuan, perkara ini bukan satu perkara main-main. Saya sangat-sangat menjunjung tinggi titah Sultan Abdullah itu. Kedaulatan negara kita bukan perkara main-main kedaulatan negara kita, keselamatan negara kita, kewarganegaraan ke negara kita ini bukan satu perkara yang boleh kita ambil mudah. Tetapi itulah kita dapat lihat kecenderungan sesetengah pihak cuba untuk nak mudah, nak menang, kan, nak senang. Contohnya nak menang main bola, okey just ambil je tiga empat orang tujuh orang, pemain-pemain boleh siap pergi bagi habat. Nah, bagi kewarganegaraan walaupun tanpa proper dokumen. Oh, nak pernah melaya. raya, okay, oh, kita masukkan saja pengundi-pengundi hantu daripada Bangla lah, daripada Nepal lah, daripada China sebagai contohnya kan. Bagi IC bagi apa, mereka boleh mengundi. Saya sendiri tuan-tuan sekalian, satu ketika dahulu lah ketika tahun 2000 2018 macam tu saya lupa 2013 masa itu saya sendiri dengan mata kepala saya nampak orang yang kelihatan seperti Bangladesh punya orang, kelihatanlah kan? Sebab tadi saya datang dekat ke apa-apa ke. Sebab masa tu saya pergi ke RCM. Nampak ada 3 4 orang yang kelihatan seperti orang Bangladesh, tapi jari mereka ada dawai hitam. So, benda itu membuatkan saya tertanya, eh, dia ni macam bangla. Macam dia boleh mengundi pula kan? Dan kalau dia mengundi, maksudnya adakah mereka ini mempunyai IC? Jadi inilah dia tuan-tuan sekalian. Persoalan-persoalan yang saya kira memang tidak mampu untuk kita rungkaikan dengan tuntas kita kena minta pihak berkuasa benar-benar telus dan soal kewarganegaraan ini. Dekatkan itu, saya sangat-sangat menyokong seandainya kalau kerajaan memutuskan untuk melaksanakan pemutihan IC dan juga pasport pada pertengahan daun ini. Cumanya, nak laksanakan pemutihan itu saya cadangkan beberapa perkara. Yang pertamanya, mereka yang nak tukar IC atau pasport ini jangan tukar kos macam tu je. Pastikan mereka ini benar-benar warganegara Malaysia. Caranya, Mungkin dengan meminta mereka ini menyanyikan lagu negaraku, bercakap dalam bahasa Melayu yang bukan sekadar oh boleh terima lah. Tak. Kena pastikan yang mereka ini benar-benar boleh berbahasa Melayu. Pelat-pelat lah termasalah. Tetapi at least mereka ini bercakap dengan banyak bukan setakat dua tiga perkataan asas sebab tu okey apalah, mereka ini boleh cakap Melayu. Tak boleh macam tu. Mereka kena ada pengetahuan asas yang tuntas dalam bahasa Melayu itu sendiri. Kemudian kena minta mereka nyanyi lagu negara aku dengan fasih tanpa sebarang pelat dan sebagainya. Mereka kena tahu rukun negara. Mereka kena tahu tentang sistem negara kita ini. Kena tanya soalan-soalan asas dalam hal kewarganegaraan kepada sesiapa saja, termasuk saya pun, tentang negara kita ini. Tak pas benda itu, jangan bagi IC baru. Tak lulus benda itu, tolong jangan benarkan mereka ini mendapat IC baru. Sebab kalau betul nak putihkan IC kita, nak putihkan warganegara kita, this is the thing that needs to be done. Jika tidak, then apa guna kita nak putihkan IC tapi lepas tu tak ada benda? Betul atau